Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana kita dapat sampai kepada bulan Syaban. Dan bulan Syaban adalah bulan yang bahagia, yang memberikan kegembiraan kepada mereka-mereka yang beriman. Sebab bulan Syaban merupakan bulan yang mana kita melintasi untuk memasuki kepada bulan Ramadan. Dan bulan Syaban adalah bulan yang disukai oleh Nabi SAW. Sebab di dalam bulan Syaban ada beberapa peristiwa yang besar yang berlaku. Di antaranya adalah turun ayat dalam suratul Ahzab, Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayat ini diturunkan pada bulan Syaban. Maka dengan itu para ulama kita mengatakan bulan Syaban adalah bulan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daripada sebabnya adalah turun ayat ini menggembirakan hati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah berselawat kepada Nabi. Cuba bayangkan. Di dalam Al-Quran Allah mengatakan, sesungguhnya Allah berselawat kepada Nabi Muhammad. Yani Allah yang menciptakan langit dan bumi, Allah yang menciptakan segala-galanya, Dia berselawat kepada Nabi Muhammad. Ini adalah perkara yang sangat luar biasa. Dan malaikat-malaikat juga berselawat kepada Nabi Muhammad SAW. Kalau Allah berselawat kepada Nabi Muhammad, malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad, bagaimana dengan kita yang miskin, yakni manusia? Apabila kita berselawat kepada Nabi SAW, kita mendapatkan pahala yang besar daripada Allah. Yani kalau Allah berselawat kepada Nabi Muhammad, malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad, maka manusia apabila berselawat kepada Nabi Muhammad SAW akan mendapatkan bahagian daripada rahmat yang Allah mencucuri kepada Nabi Muhammad. Jadi berbahagialah mereka yang berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita bersyukur Allah menjadikan kita di antara umat Nabi Muhammad. Dan Ramadan, para ulama kita mengatakan dia adalah bulan yang dibagi umat Nabi Muhammad. Sebab Allah Subhanahu wa taala menurunkan Lailatul Qadar dan menggandakan pahala yang tidak diberikan kepada umat-umat sebelum kita. Umat Nabi sallallahu alaihi wasallam diberikan satu malam khairun min alfi syahr. Lebih baik daripada 1000 bulan. Sebab sahabat datang kepada Nabi SAW mengatakan, Ya Rasulullah, umur kita pendek-pendek. Umur umat Nabi Musa AS, Nabi Nuh 1000 tahun. Sebagian dari umat ini pada zaman dahulu 500 tahun. Mereka hidup 500 tahun. Ada hidup 600 tahun. Seorang daripada Bani Israel berjihad fi sabilillah 400 tahun. Masya Allah, 400 tahun berjihad. Jadi macam mana? Umur umat Nabi SAW 60-70 tahun. Maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan, "Wa ma adraka ma Lailatul Qadar." Yani tidakkah kamu mengetahui apa Lailatul Qadar? Apakah malam Lailatul Qadar? Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Maka ini menggembirakan umat Nabi Muhammad SAW. Dan ini akan menyebabkan kita menunggu kedatangan Ramadan dan meraih daripada keberkahan bulan Syaban dan juga bulan Rajab yang telah lepas. Dan kita sekarang berada pada pintu pada bulan Ramadan. Maka sekarang adalah masanya kita melakukan persiapan bagi Ramadan. Persiapan bagi Ramadan bermula dengan bulan Rajab sebenarnya. Persiapan bagi Ramadan bermula dengan bulan Rajab. Bila kita masuk Syaban, kita sudah pertengahan jalan. Jadi kita sekarang kita nak kena melakukan persiapan. Apakah yang perlukan kita melakukan persiapan? Daripada persiapan yang kita perlukan, kita memastikan, kita cuba insya-Allah kita bangun malam.
kita bangun sebelum subuh. Dan sekurang-kurangnya kita melakukan solat 2 rakaat. Sekurang-kurangnya. Ini adalah persiapan kita bagi bulan Ramadan. Jadi kita melakukan solat 2 rakaat sebelum subuh. Sama ada kita melakukan 2 rakaat witir, ataupun 2 rakaat tahajud, ataupun 2 rakaat istikharah dan sebagainya. Ini dikirakan sebagai solat sunat tahajud. Sebab solat sunat tahajud dia adalah solat yang dilakukan selepas kita tidur. Juga daripada persiapan bagi bulan Ramadan adalah Al-Quranul Karim. Hari ini kita menanyakan diri kita, satu hari berapa banyak Al-Quran kita baca. Kalau kita mendapati diri kita tak baca Al-Quran, kita harus ini menangis. Allah mengatakan dalam Al-Quran, falyadhaku kathiran. Hendaklah yakni mereka falyabku kathiran. Hendaklah yakni mereka menangis dan tidak yakni ketawa ini dengan banyak. Kalau kita mendapati diri kita tidak ada nasib daripada Al-Quranul Karim, umat Nabi SAW perlu kita baca tiap-tiap hari. Paling minimum 1 muka surat. Paling minimum. Tetapi tiap-tiap hari kita mesti diwirid bacaan. Jangan berlalu satu hari tidak ada Al-Quran kosong langsung. Maka hati kita boleh mati. Kalau hati satu hari tidak ada Al-Quran, 2 hari tidak ada Al-Quran, 3 hari tidak ada Al-Quran, 1 minggu tak ada baca Quran, 1 bulan tak ada baca Quran, apa jadi? Maka hati kita akan menjadi malam. Jadi hati apabila menjadi malam, ini masalah sebenarnya. Masalah kita adalah kalau sekiranya hati kita menjadi gelap. Hati kalau menjadi gelap, kita buka pintu 1001 masalah. Dan kita mungkin susah nak mendapatkan penyelesaiannya. Jadi kita selesaikan masalah dengan Al-Quran. Kita selesaikan masalah dengan salat. Kita selesaikan masalah dengan doa dan zikir. Nabi SAW mengajarkan kepada kita selesai masalah dengan amal. Itu sebab dalam Al-Quran Allah mengatakan, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah akan berikan kepadanya jalan keluar, makhraj. Jalan keluar daripada apa? Jalan keluar daripada masalah. Apa saja masalah di dunia. Sama ada masalah dalam keluarga, masalah dalam diri, masalah dalam pekerjaan, masalah dalam kewangan, masalah dalam keamanan, masalah dalam ketakutan. Islam mengajarkan kepada kita makhraj, yakni ada jalan keluar. Segala masalah yang kita menghadapi dan ujian daripada Allah ada jalan keluarnya. Al-Quran mengatakan sedemikian. Tetapi Al-Quran mengajarkan kepada kita jalan keluarnya adalah dengan ketakwaan. Yani apabila kita bertakwa kepada Allah, Allah akan berikan kepada kita jalan keluar. Tapi kalau kita tidak bertakwa kepada Allah, susah kita nak cari jalan keluar. Kita menyangkakan satu perkara jalan keluar tapi bukan jalan keluar. Dan Allah mengatakan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah akan memberikan rezeki daripada sumber dia tidak menyangkai. Maka rezeki datang dengan ketakwaan. Apabila kita melaksanakan ketaatan kepada Allah dan meninggalkan maksiat, Allah bukakan kita pintu rezeki. Tapi ini ramai manusia tidak mengetahui ini. Orang yang tidak beriman tak faham perkara ini. Orang yang tidak beriman, dia tidak faham rezeki boleh datang ini dengan ketakwaan. Tapi kita orang Islam, alhamdulillah, Allah berikan kepada kita Quran. Kita baca Al-Quran, Allah memberikan kepada kita solusi bagaimana kita nak selesaikan masalah. Jadi ini adalah daripada nikmat yang Allah telah memberikan kepada kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita berdoa agar Allah berkati kita dalam bulan Syaban dan sampaikan kita kepada bulan Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah pada hari ini kita akan meneruskan daripada mana kita berhenti, daripada kitab Bidayatul Hidayah, yang mana penulis sedang membicarakan tentang adab-adab masuk ke dalam masjid. Jadi kita telah sampai kita telah sampai ke adab-adab keluar ke masjid, ya. Maka penulis mengatakan, fa idza faraghta min taharatika fasalli fi baitika raka'atail fajr. Yani Al-Imam Ghazali memulakan bab ini daripada bangun daripada tidur.
Yang ini beliau mengatakan apabila kamu bangun daripada tidur, maka ambillah wudu. Dan setelah kita mengambil wudu, apabila kita dengar azan, kita melakukan salat sunat 2 rakaat fajar. Ini yang kita membicarakan pada minggu lepas. Dan yang paling afdal kita melakukannya di rumah. In kana al-fajru qad tala'a. Kalau sekiranya dah masuk waktu fajar, maka disunatkan kita melakukan solat sunat 2 rakaat fajar. Dan solat sunat ini sangat penting sekali. Jangan kita meninggalkannya. Kita menganggapnya sebagai wajib. Walaupun dia sunnah, tapi dia sunnah muakkadah. Nabi SAW tidak pernah meninggal solat sunat fajar. Tak pernah meninggal. Di dalam mazhab Hanafi mereka mengatakan wajib. Ini solat sunat fajar, ini kita ada perbezaan dengan mazhab Hanafi. Dalam mazhab Hanafi mereka mengatakan bukan sunnah, wajib. Yang ini maksudnya kalau kita meninggalkannya berdosa, nak kena qada, wajib. Tapi kita dalam mazhab Imam Syafi'i kita mengatakan ia adalah sunnah muakkadah. Yang ini sunnah yang ditekankan. Dan kita ada banyak hadis yang berkenaan dengan kelebihan daripada solat sunat fajar. Dan diriwayatkan bahawasanya Nabi SAW apabila dia melakukan solat sunat fajar, dia melakukannya dengan cepat. Solat sunat fajar ini Aisyah mengatakan, perawi hadis. Dia mengatakan apabila aku lihat Rasulullah SAW melakukan solat sunat fajar, aku tertanya dalam hatiku, adakah dia baca Fatihah? Cuba bayangkan. Yang ini sebab ini Nabi SAW melakukannya dengan cepat. Itu sebab disunatkan bila kita melakukan solat sunat fajar, tidak disunatkan kita melambatkan, memanjangkan. Jangan kita baca surah yang panjang. Dan disunatkan kita baca surah Al-Kafirun pada rakaat yang pertama dan surah Al-Ikhlas pada rakaat yang kedua. Al-Kafirun ini pada rakaat yang pertama dan Al-Ikhlas ini pada ini rakaat yang kedua. Sebagian dari ulama kita menambahkan lagi 2 surah. Rakaat ini yang pertama Alam Nashrah, dan rakaat ini yang kedua adalah Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Jadi kita boleh baca 2 surah pada rakaat yang pertama, 2 surah pada rakaat yang kedua. Jadi setelah kita selesai daripada melakukan solat sunat fajar, disunatkan kita mendatangkan doa. Dan kita ada doa yang dibaca oleh Nabi SAW. Kita di Yaman dulu, guru kita mewajibkan kita hafal doa ini. Jadi saya nak galakkan jamaah semua hafal ni, insya-Allah. Doa yang dibaca selepas solat sunat fajar. Sebab doa ini dibaca oleh Nabi SAW, dia tak tinggal. Jadi ada doa yang sangat penting sekali yang mana Nabi SAW membacanya tiap-tiap hari. Jadi kita cuba hafalnya, insya-Allah. Boleh kita semua meletakkan ke azaman. Allahumma inni as'aluka rahmatan min 'indika tahdi biha qalbi wa tajma'u biha syamli wa talummu biha sya'ati. Ini doa ni. Mungkin ada sebagian jemaah dah hafal doa ini. Jadi setelah kita baca doa, tapi doa dia panjang, ini sikit je. Doa dia panjang. Satu muka surah setengah. Kalau kita nak hafal, pelan-pelan dah hafal ya. Kalau Ustaz Daniel, masya-Allah, dia hafal Quran. Jadi kalau orang macam dia, wallahu a'lam, saya rasa 2 minit boleh hafal. Tapi mungkin bagi kita yang lain, kita memerlukan masa sikit. Nak kena baca. InsyaAllah ini Allah mudahkan. Selepas ini kita baca doa ini, kita mendatangkan zikir. Ya Hayyu Ya Qayyum La ilaha illa anta 41 kali. Ya Hayyu Ya Qayyum La ilaha illa anta. Ya Hayyu Ya Qayyum La ilaha illa anta. Ini juga warid daripada Nabi SAW. Jadi kita mendatangkan doa ini dan kita membaca zikir ini. Berapa kali? Kita baca 41 kali. Dan selepas itu kita ada riwayat dalam Sahih Bukhari, hadis yang sahih. Nabi SAW dia akan baring sebentar. Tapi saya mengatakan kepada jemaah di Singapura, kalau kita buat ini, orang menyangkakan kita gila. Betul tak? Kalau satu orang itu dia baring kat masjid, orang menyangkakan orang ini mungkin tak betul. Tapi ini adalah sunnah Nabi SAW. Dan diriwayatkan yang ini dalam hadis ini yang sahih.
Yang mana Nabi SAW setelah yang ini dia melakukan solat sunat fajar, dia mendatangkan doa dan dia baring. Baring ini ke kanan menghadap kiblat. Dan baca doa Allahumma Rabb Jibril wa Mikail wa Israfil wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ajirni minan nar 3 kali. Saya kalau buat ini biasa saya buat kat rumah saja. Jadi buat dekat rumah baru keluar. Biasa yang ni kat masjid kena tengok masjid. Kalau masjid Khalid insya-Allah boleh buat dalam bilik imam. Sebab ini di Singapura ini kita belum boleh terima benda-benda seperti ini. Sebab kalau kita mengatakan semua jemaah ini baring ni misalnya, orang terperanjat nanti kan. Apa dah jadi? Berapa lama baring? Baring sebanyak kita membaca doa ini. Kalau kita baca doa Allahumma Rabb Jibril wa Mikail wa Israfil wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ajirni minan nar. Allahumma Rabb Jibril wa Mikail wa Israfil wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ajirni minan nar. Allahumma Rabb Jibril wa Mikail wa Israfil wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ajirni minan nar. Itu saja. Itu boleh bangun. Ya saya? Kurang daripada 1 minit. Wallahu a'lam. Saya rasa 25 saat. Jadi kita boleh mendatangkan baring ini. Itu saja. Selepas itu kita boleh melakukan solat subuh. Selepas itu Imam Ghazali mengatakan kadzalika kana yaf'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thumma tawajjaha ila al-masjid. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah melakukan solat sunat fajar dan zikirnya dan doanya, dia akan keluar ke masjid. Dan seperti mana kita maklum, rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelah masjid. Jadi tak ada masalah. Betul ke tidak? Dekat. Jadi Bilal radhiyallahu anhu dia akan melakukan azan di Raudhah. Kan? Afwan di iqamah. Iqamah dia melakukan azan di Raudhah dan Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar daripada rumahnya. Yang di rumahnya di sebelah makam. Kalau kita pergi Masjid Nabawi, makam Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia itu adalah rumah-rumah isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekarang semua ada cage, kan? Itu semua adalah rumah-rumah isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada awal muwajahah bilik Aisyah sampai kepada Sufa. Itu adalah rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu yang cage. Sebab dekat belakang adalah tempat Sufa, ashab Sufa. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam dia tidak keluar daripada rumahnya setelah iqamah. Sebab ulama kita mengatakan bila Bilal melakukan iqamah, bila kita bangun, bila Bilal melakukan iqamah, Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sampai ini qad qamatis salat, Allahu akbar, la ilaha illallah. Apa dah habis iqamah baru disunatkan kita bangun. Dia sebenarnya begitu. Dah habis ini iqamah baru disunatkan kita bangun. Dari Nabi ini masuk ini ke dalam masjid setelah ini iqam. Wala tad'i salata fi jama'atin la siyama salat as-subhi. Al-Imam Ghazali mengatakan janganlah kamu meninggalkan salat jamaah, lebih-lebih lagi salat subuh. Sebab salat subuh jamaah ini pahala yang paling besar sekali. Dan ia disebut dalam Al-Quranul Karim. Allah mengatakan wa Qur'an al-fajri inna Qur'an al-fajri kana mashhuda. Yani bacaan ini Al-Quran pada waktu fajar disaksi oleh para malaikat. Daripada maksudnya adalah melakukan solat subuh. Dan solat subuh adalah jemaah yang paling afdal daripada solat-solat yang lain dan yang paling susah untuk nak pergi. Kalau Zuhur senang sikit, Asar boleh tahan, Maghrib insya-Allah, Isya tak ada masalah. Tetapi subuh ini kita berdoa kepada Allah, ya Allah taufiq, agar Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita kekuatan ini insya-Allah. Jadi training kita pada bulan Syaban, bangun dari sebelum subuh. InsyaAllah ini kalau kita dapat bangun sebelum subuh, ada masa yang ini untuk kita melakukan subuh ini dengan jamaah. Tapi kalau kita tidak melakukan jamaah di masjid, kita melakukan di rumah. Kita elakkan lakukan solat subuh sendirian. Walaupun rumah kita jauh daripada masjid, misalnya kita susah nak pergi subuh, tapi sekurang-kurangnya kita melakukan subuh di rumah. Jadi bila di rumah kita kumpulkan ahli keluarga, nak kena kejut mereka. Sebahagian ahli keluarga kita nak kena kejut tiap-tiap hari, nak kena kejut mereka kan. Tapi nak kena sabar. Kadang-kadang memerlukan 5 minit, kadang-kadang memerlukan 10 minit, terpaksa kita lambatkan subuh. Lebih-lebih lagi anak-anak, anak-anak kecil. Kita nak kejut. Ini mungkin ini 10 minit. Nak buka lampu, kadang-kadang nak genjis air.
Jadi yang afdal adalah kita melakukan solat subuh dengan jamaah. Jadi kita kumpulkan semua ahli keluarga kita, isteri kita, anak-anak kita, dan kita melakukan solat subuh dengan jamaah. Selepas ini solat subuh, kita mendatangkan zikrullah. Ada zikir-zikir yang kita boleh mendatangkan yang akan disebutkan oleh Al-Imam Ghazali. Maka beliau mengatakan fa salatul jama'ati taqdulu salatal fardhi bi 27 darajah. Solat subuh, solat jamaah itu lebih afdal daripada solat biasa 27 kali ganda. Yang ini maksudnya kalau kita melakukan solat jamaah, kita mendapatkan sekurang-kurangnya 27 kali ganda daripada melakukan solat sendirian. Jadi kita cuba insya-Allah semua yang ni solat ini 5 waktu, kita usahakan untuk kita melakukan dengan jamaah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik dan hidayah, dapat kita mengamalkan apa yang kita mempelajari pada hari ini. Maka dengan itu insya-Allah Allah akan bukakan kita pintu kepadanya dan akan selesaikan masalah kita di dunia dan akhirat, dan insya-Allah kita sentiasa akan mendapatkan rahmat dan barakah daripada Allah. Amin ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim, tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim, ikhtim bisalihati a'malana wa ajrina Allah ya karim. بفضل سبحان ربك بالعزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين تقبل الله من